Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk pelajaran ibadah tahun 3 pada hari ini, kita akan mengulang kaji tajuk pengertian tayamum. Ustazah, bagaimana saya hendak solat? Doktor cakap kaki saya tidak boleh kena air kerana luka. Kamu boleh tayamum menggantikan air wudhu. Hanya meratakan debu ke muka dan tangan hingga ke siku sahaja. Tayamum dari segi syarak pula ialah menyapukan debu pada anggota tayamum iaitu muka dan tangan hingga ke siku dengan rukun dan syarat yang tertentu sebagai ganti kepada wudu dan mandi wajib. Sekian saja pelajaran kita untuk hari ini. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga berjumpa lagi. Bye.